Dan jurucakap Hamas yang enggan dikenali sahkan bilangan warga Israel yang ditangkap bukan puluhan tetapi ratusan. Pengesahan tersebut terkandung dalam satu video yang disiarkan sebagai reaksi kepada perkembangan terbaru dalam konflik Israel-Palestin. تحدثنا اليوم عن عشرات الأسرى من ضباطكم وجنودكم ونريد أن نطمئنكم بأن أعداد أسراكم أكثر من ذلك بأضعاف مضاعفة وهم متواجدون في كل المحاور والمناطق في قطاع غزة.